kerana memberikan peluang kepada Mas Gading untuk turut serta dalam perbahasan laporan Ketua Audit Negara Siri 3 2025 mengenai penyata kewangan Kerajaan Persekutuan tahun 2024 dan aktiviti Kementerian, Jabatan serta Syarikat Kerajaan Persekutuan. Mas Gading lebih dahulu ingin merakamkan ucapan penghargaan kepada Ketua Audit Negara serta seluruh pasukan Jabatan Audit Negara atas laporan yang komprehensif dan penuh tanggungjawab ini. Laporan ini bukan sekadar dokumen kewangan tetapi cerminan terhadap tahap accountability dan ke kebertanggungjawaban pentadbiran dalam menguruskan wang rakyat. Datuk speaker perkara pertama yang Mas Gading ingin sentuh di sini adalah tentang pengurusan hutang persekutuan dan li liability tersembunyi. Mas Gading mengambil perhatian bahawa li liabiliti keseluruhan kerajaan persekutuan meningkat kepada 1.578 trilion ringgit pada tahun 2024 berbanding 1.492 trilion ringgit pada 2023 manakala hutang persekutuan meningkat kepada 1.248 trilion ringgit. Walaupun kadar defisit menurun kepada 4.1% daripada KDNK berbanding 5% pada tahun sebelumnya, hakikatnya paras hutang masih pada tahap terting, pada tahap tinggi. Jadi Mas Gading juga melihat corak um, perbelanjaan tambahan yang ketara iaitu 8.4 bilion ringgit pada tahun 2021, 60.1 bilion ringgit pada tahun 2022. 23.4 bilion ringgit pada 2023 dan 20.1 bilion ringgit pada tahun 2024. Ini menimbulkan persoalan tentang sejauh manakah perbelanjaan tambahan ini disepadukan dalam dalam laporan audit tahunan. Mas Gading ingin bertanya, adakah laporan Ketua Audit Negara turut mengambil kira perbandingan antara anggaran perbelanjaan tambahan yang diluluskan pertengahan tahun dengan perbelanjaan sebenar seperti yang direkod dalam laporan audit? Adakah terdapat penjelasan terperinci mengenai impak terhadap had siling hutang negara sekiranya setiap tahun berlaku perbelanjaan tambahan yang besar. Mas Gading mencadangkan agar laporan Ketua Audit Negara yang akan datang memasukkan analisis komparatif antara RUU perbekalan asal dan tambahan supaya Dewan ini dapat menilai dengan lebih jelas tahap keberkesanan fiskal dan keupayaan pengurusan defisit jangka panjang. Datuk Speaker, perkara kedua yang Mas Gading ingin uh, Sentuh di sini adalah tentang tunggakan dan hapus kira pelbagai akaun belum terima hasil. Ya, Mas Gading memandang serius dapatan bahawa jumlah keseluruhan pelbagai akaun belum terima hasil meningkat kepada 51.664 bilion ringgit dengan lembaga hasil dalam negeri Malaysia mencatat jumlah tertinggi iaitu 40.389 bilion ringgit ataupun 92.9% daripada pelbagai ABT hasil Kementerian Kewangan dan 78.2% daripada keseluruhan ABT yang direkodkan. Apa yang lebih membimbangkan ialah hasil yang melebihi tempoh 6 tahun berjumlah 20.672 bilion ringgit iaitu suatu jumlah yang tinggi dan berisiko untuk dihapus dihapus kira. Jadi Mas Gading ingin bertanya, apakah faktor sebenar yang menyebabkan tunggakan ini berlarutan lebih 6 tahun tanpa penyelesaian? Adakah kekangan undang-undang atau kelemahan sistem pemantauan kutipan atau ketiadaan koordinasi antara agensi pemungut dan jabatan audit negara. Jadi Mas Gadi mencadangkan supaya Kementerian Kewangan dan LHDNM memperkenalkan mekanisme pemulihan hasil digital bersepadu yang boleh menjejaki dan mengesan semua ABT secara masa nyata termasuk menilai semula proses hapus kira agar tidak menjadi laluan mudah bagi kegagalan kutipan hasil perkara ketiga yang ingin diangkat di sini adalah prestasi pelaksanaan projek pembangunan rancangan malaysia ke-12 di Sarawak. Dato' Speaker, laporan audit turut menegaskan keperluan penyelesaian segera terhadap projek lewat jadual atau projek sakit di bawah RMK ke-12 agar semua projek yang dirancang dapat disiapkan menjelang tahun 2025. Mas Gading ingin menegaskan bahawa kelewatan projek pembangunan bukan sekadar statistik di Sarawak. Contohnya projek-projek penting seperti Jabatan Selampit dan Jalan Kendai di Kawasan Mas Gading yang diluluskan sejak RMK 11 hanya mula menunjukkan kemajuan di bawah RMK 12 dan kini berdepan, berdepan risiko lanjutan masa sekiranya tidak diselesaikan sebelum RMK 13 bermula. Mas Gading ingin bertanya, apakah sebenarnya punca kelewatan pelaksanaan projek-projek ini? Adakah ia berpunca daripada proses kelurusan tapak Dan pengambilan tanah yang memiliki masa terlalu panjang Atau disebabkan oleh karenah birokrasi Di antara agensi pelaksana di peringkat kerajaan negeri dan persekutuan Mas Gading juga tidak menolak kemungkinan bahawa faktor lain Seperti kelemahan komunikasi antara agensi pelaksana Dengan kontraktor utama Serta isu berkaitan pembayaran pendahuluan Dan tuntutan perbelanjaan sepanjang pelaksanaan projek Turut menyumbang kepada kelewatan ini Dalam masa yang sama Mas Gading berharap agar tiada unsur politik yang mempengaruhi kelancaran projek-projek kerajaan persekutuan di Sarawak, khususnya di kawasan yang diwakili oleh ahli parlimen daripada pembangkang. Sekiranya wujud kecenderungan sedemikian, ia bukan sahaja menjejaskan imej pentadbiran, tetapi juga mengkhianati kepentingan rakyat yang menunggu manfaat daripada projek-projek ini. Jadi Mas Gadi mencadangkan supaya diwujudkan sistem pemantauan terbuka berasaskan masa nyata iaitu real-time open monitoring dashboard untuk setiap projek persekutuan di Sarawak maupun Sabah yang boleh diakses oleh ahli parlimen kawasan, jabatan pelaksana dan orang awam. Ini bukan sahaja meningkatkan ketelusan dalam setiap peringkat pelaksanaan projek, malah membolehkan isu kelewatan, variasi kos dan prestasi kontraktor dipantau serta diperbetulkan segera. Datuk Speaker, laporan Ketua Adi Negara ini bukan semata-mata laporan angka atau statistik. Tetapi mencerminkan sejauh mana kerajaan menunaikan amanah rakyat dalam menguruskan wang awam dengan integriti dan tanggungjawab. Dengan pelaksanaan Akta Audit Pidaan 2024 yang memberi kuasa lebih kepada kepada Ketua Audit Negara untuk membuat audit susulan terhadap teguran dan show, Mas Gading berharap kementerian-kementerian yang terlibat mengambil semua teguran ini secara serius dan segera memperbetulkan kelemahan yang dikenal pasti. Accountability fiskal, ketulusan pengurusan hasil dan kecekapan pelaksanaan projek bukan lagi pilihan tetapi kewajipan yang mesti dilaksanakan untuk mengembalikan keyakinan rakyat terhadap integriti pentadbiran kerajaan. Dengan itu, Mas Kading mohon menyokong. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat.